السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وآله وصحبه من نصره وتبع والاه إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل نقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى ودلات على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه ومغفرته ورضوانه وحسن الخاتمة عند الموت ورفع درجة في الجنة ومرافقة سيدنا محمد. صلى الله عليه وآله وسلم وابتغاء شفاعة يوم القيامة على هذه النية وكل نية صالحة شاملة خيرات الدنيا والآخرة وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين نسي من الله الحمد لله شكر الله سبحانه وتعالى Uh, kita dapat teruskan lagi pengajian daripada kitab Mendidik Hati Mendekati Ilahi daripada karangan Imam Ghazali rahimahullahu taala mudah-mudahan Allah taala berikan kita ilmu yang luas dan juga uh, hidayah daripada Allah sehingga kita terpandu sehingga ke akhir hayat kita yang kita idamkan husnul khatimah di dunia dan juga di akhirat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal alamin Uh, kita sambung muka surat 416 ini. tajuk syurga dan tingkatan penghuni syurga penghuninya <coughs> ketahuilah bahawa negeri yang dikenali akan kesengsaraan dan kepedihannya adalah neraka lawannya adalah negeri yang diharapkan kenikmatan dan kebahagiaannya Barang siapa yang dijauhkan dari salah satunya nescaya dia menetap pada yang lain. Dia tak ada uh, tak syurga neraka gitulah maksud dia. Oleh itu tanamkanlah ketakutan dalam hati anda dengan begitu lama merenungi ketakutan akan neraka. Jadi kena sentiasa ada khauf, takut pada Allah termasuk makna takut pada Allah adalah takut nerakanya. Takut azab Takut seksa, takut murka, itu takut Allah lah tu. Ha? Ha, kena ada benda tu. Sebab tu kita belajar tentang azab neraka begini, begini, begini. Kena ambil dan kau boleh ha, selalu kita baca biar ha, sentiasa dalam ingatan kita tentang azab neraka. Kenapa? Supaya lebih banyak mudah tak, timbul takut. Kan? Ha. Macam orang duk takut hantu lah Kalau tak cakap apa-apa Kita okay relax tenang Orang main cerita hantu kat ni kan? ha, ah, dah duk tak senang dah Pasal apa duk ingat benda tu Orang peringatkan ha, Begitu juga neraka ni Kena ada orang peringatkan tentang neraka ha, Tak ada orang peringat Kita yang ingatkan dengan bacaan Dengan dengar cerita Kisah dan sebagainya Maka kena timbul perasaan takut Daripada benda tu Azab dan sebagainya Lalu Tanamkan Harapan dengan agak lama merenungi kenikmatan yang abadi yang dijanjikan kepada penghuni syurga. Ha, ini harap. Dua sifat. Satu khaufan tamaan. Khauf takut. Takut neraka, takut azab, takut murka, takut siksa jahanam dan sebagainya. Harap mudah-mudahan Allah berilah kami nikmat syurga, berilah kami bersama Rasulullah, berilah kami masuk syurga tanpa hisap. Itu harapan. Permintaan kita. Apa yang kita minta Dua ni kena ada Takut pun ada Harap-harap lah pun ada Itu ta'mak ha, Ini yang disebut dalam surah Yang Allah perintahkan kita Supaya bersikap dua sifat ini Khaufan wa tamaan seperti dalam surah uh, Sajalah Pukullah diri anda dengan cemeti Ketakutan Dan kendalikanlah dengan Kekang harapan Menuju jalan yang lurus As-suratul mustaqim dengan cara itu, anda memperoleh kekuasaan yang besar dan selamat dari seksaan yang pedih. Dua sifat ni jangan bagi hilang. Kalau tak hilang, orang yang sentiasa basah dua benda tu takut sedia, harap syurga, selamat dia. Walaupun dia terlibat dengan, ialah kadang-kadang nafsu terjebak juga pada silap, tersalah. Tapi bila ada dua sifat ni, mudah Allah nak padam. Mudah Allah nak maafkan. Kalau tak pernah ada benda ni Tak takut nak buat pun apa Dah takut orang kan nampak Apa nak takut sebab boleh tangkap kita Contohnya kan? Tak ada langsung harapan Minta daripada Allah Syurga lah apa segala tak ada Dia nak buat dia buat Dia ikut nafsu dia kan? Ikut nafsu ikut, ikut puas hati dia ah, Puas hati aku Boleh buat mana padan muka puas hati Puas hati itu bukan dia yang puas Syaitan yang tepuk tangan puas hati Ya? Jadi kalau tidak ada dua sifat ni, dosa yang kecil pun sukar nak Allah padamkan. Payah. Pahala yang besar dia buat pun mungkin tak lekat, tak catit, terpadam. Sebab dia tidak ada harapan mengharapkan balasan Allah. Tidak mengharapkan reda Allah. Buat pahala banyak, sedekah banyak, semayang banyak, puasa banyak. Tapi tak minah minta Rabbana taqabbal minah. Itu harapan kan? Ya Allah terimalah amalanku. Ya tak pernah mengharap balasan daripada Allah Ta'ala tak pernah takut takut apa? takut-takut amalan tak terima banyak tapi tah-tah Allah tak terima kena ada juga takut tu kan? Ya. Kalau tak ada benda tu, yang besar pahala tadi pun, tah-tah tak tah tercatit. Ya. Yang sikit dosa, tah melekat jadi besar. Itu yang disebut oleh Imam Zahabi dalam kitab Kabair yang kita baca dulu. Apa ni? Tentang ada dosa yang kecil, tapi Allah catik sebagai dosa besar Perbuatan tu dosa kecil Tapi Allah catik sebagai dosa besar Sebab apa? Sebab pandang remeh pada dosa kecil Alah dosa kecil je Apa nak takut Alah tak apalah Ini kan ada apa dosa kecil je Kita ambil sebayang Padam lah ha, ni, Walaupun betul kita ambil uduk Padam lah dosa tu Tapi jangan pandang remeh Jangan pandang kecil Seolah kita cabar Allah Ha, kata Imam Zahabi, dosa kecil, ke besarkah ke, Semua tu adalah murka Allah Kecik pun Allah murka Besar lagi lah Allah ganda murkanya Kalau kecil kau pandang tak ada apa-apa seolah kau cabar dengan kemurkaan Allah ha. <coughs> Jadi ha, fikirkanlah tentang Para penghuni syurga Dan wajah mereka yang diliputi kenyamatan Mereka meneguk air dari minuman yang lazat Mereka duduk di atas mimbar yakut yang merah, yakut merah. Dalam kemah yang diperbuat dari mutiara putih. Memang kita tak mampu nak bayang lah. Kita duduk panjang kemah. Oh, kemahnya kenuri rumah kawan tu kot. <laughs> kemah tu je lah. Ha, kemah multi-tent besar macam tu macam tu kot. Buah lampu cantik-cantik. Ha, tak. Selagi kalau otak kita tu mampu bayang lah syurga hebat-hebat-hebat gini. Berarti belum lagi syurga yang sebenar. Tak ada otak manusia di hidup dunia ni Yang mampu gambarkan seksa neraka dengan tepat Dan nikmat syurga dengan tepat Belum Tapi bolehlah gambaran sikit-sikit oh, Mungkin indah macam tu lah Macam istana orang tu Banglo orang ni dan sebagainya ha, ah, Bolehlah bayang sikit-sikit Tapi tepat tu tidak Tepatnya nanti di akhirat Nabi kata A'adattu li'ibadiyya salihin Aku dah sedia siapkan untuk hambaku yang salih Mala'inun ra'at Mata tak pernah tengok tak pernah jumpa kat dunia ni walaupun syurga yang paling bawah sekali paling kecil ke paling kan paling lemah pun mata dia tengok wow tak pernah tengok kat dunia wala udnun samiat tak pernah dengar indah bunyi nyaman wala khatar ala qalbi bashar dan tak pernah terlintas di fikiran kalau otak kita sekarang boleh terlintas belum lagi tak betul lagi tapi gambaran dekat-dekat tu bolehlah kita gambar sikit-sikit Oh macam tu Ini diceritakan macam ni lah Gambaran untuk kita lebih rasa minat Dan tamak Tadi tamak, tamak, tamaan Menghendak, mengharap uh, Iaitu kemah yang dibuat daripada mutiara putih Sungai-sungainya dialiri arak uh, Jadi sungai arak, sungai madu, sungai air sedap ni uh, Memanglah tak boleh nak bayang sungai tebing macam sungai kita kan ha, kita rasa geli alamak ui sungai kelang tu ui, e, tak nak lah aku kan nak ambil ikan dari situ pun tak nak makan ha, jadi jangan kita tak tak boleh bayang macam tu sana tak ada langsung yang namanya kotor jijik ataupun najis ataupun benda yang menggelikan tu tak ada rasa jijik tu tak ada ha. Pelayan-pelayan yang dihiasi dengan hiasan yang menawan dari segala kebaikan Pelayan ada dua Satu daripada manusia Satu daripada malaikat Yang pelayan malaikat ni kira golongan atasan lah VVIP punya golongan syurga ni Pelayan dia adalah malaikat Yang Nabi sebut uh, Apa ni Al-mahiru bil-Quran Orang yang cekap baca Quran Orang yang mahir Quran dia rajin baca bacanya lancar sedap dengan dengan tajwidnya dan sebagainya ma'as safaratil kiramil bararah pelayan dia adalah malaikat safarah kiram al bararah malaikat yang baik malaikat yang mulia malaikat yang jadi pelayan dia orang kan dan orang yang baca Quran tersangkut-sangkut wal ladzi yaqra'ul quran wa huwa yatata'ta'u dan orang yang baca Quran tapi tersangkut kan Puas ustaz tegur. Ain. Ah. Rabbil al. <tell> ah. Kena dua tiga kali tegur. Esok tak main dah. Hmm, ustaz marah saya tak main dah. Kan. Okay. Pun. Kalau dia mau juga baca. Allah bagi dua pahala dia. Kan. Okay. <tell> Ini nak sebutnya tadi. Pelayan. Ada pelayan di kalangan malaikat ni. Hebatlah golongan atasan ni. Golongan kayangan syurga punya. Haa. Tapi golongan lain-lain dapat pelayan juga tapi pelayan di kalangan kanak-kanak. Semua anak-anak kecil akan masuk syurga. Yang mati kecil, yang mati masa dia baby, belum balik. Akan jadi pelayan dalam syurga. Kalau dia ada mak ayah, dia layan mak ayah dia. Kalau tak ada mak ayah, dia layan semua ahli syurga. Dan dan ahli syurga akan seronok. Macam mana ni nenek-nenek ramai kan? Anak-anak nenek yang ada cucu ni, Oh balik jumpa cucu Tak ingat dah kuliah ustaz Tak ingat dah Tak main pasal apa cucu balik ustaz Pasal cucu je Punya seronok kan? ha, Macam tu lah gambarannya Orang alam syurga ni seronok tengok karenah anak-anak kecil ni Mestilah comel ahli syurga Mestilah cerdik dan tak nakal kan? Jadi pelayan mereka Pelayan yang dihiasi dengan hiasan yang menawan dari segala kebaikan seakan-akan yakut dan marjan yang tidak pernah disentuh oleh siapapun sebelum mereka baik sebelum mereka baik manusia maupun jin mereka berjalan di tempat-tempat tinggi di dalam syurga maksud tempat indah tempat hebat ha, kalau kita ni nak kan eh, ni buka je PKP semua orang terbang Pilangkawi kawi ha, kan nak bercuti lah apa segalanya ha, sana pun ada tempat uh, tempat yang kita nak tanazuh iaitu tempat kita nak bersiar-siar nak berkelah tempat yang sangat cantik setiap kali kaki mereka menyentuh pijakan mereka diiringi oleh 70,000 ribu bidadari yang memakai sutra putih yang menawan memakai mahkota ha, saya pasti <coughs> okay, kalau orang lelaki bidadari kalau orang ada adakah bidadara tak ada itu ha, orang perempuan dia, laik, dia bersama suaminya jadi ketua bidadari kepada suaminya. dan kalau yang meninggal tak tak ada suami, tak ialah kalau dia ada suami tapi suami meninggal dulu di dunia, dia bersendirian sampai dia meninggal, dia tetap bertemu dengan suami dia. Tapi kalau memang dia tak kahwin, meninggal dunia, maka dia akan dikahwinkan. Kalau dia masuk syurga, akan dikahwinkan dengan mana-mana bujang dalam syurga. Kan? Dan apa ni? memakai mahkota yang bertatah mutiara dan marjan maksudnya perhiasan yang cakap lah Perempuan puan lah perhiasan kilat sini berkilat sini ya, ini kan ha, begitulah gambaran lebih indah perhiasan ahli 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 dalam syurga menyebarkan wangi wangian terhindar dari ketuaan ha, sama sekali tak ada langsung orang tua dalam syurga kan ya, semuanya kembali pada umur 33 tahun dalam hadis Nabi SAW menyebut Kata Ibn Abbas Golongan pertama Hadis Nabi Golongan pertama masuk syurga Dari umatku Bagaikan bulan purnama Bercahaya Berseri muka ha. Sehingga akan Golongan pertama di kalangan umat Nabi Muhammad Masuk bercahaya sampai, sampai orang yang lain kata Eh tu Nabi ke? Dah Nabi Muhammad Dah dah Ni Nabi mana pula Bercahaya macam Nabi Macam para Nabi Para Nabi punya level Maka malaikat kata itu bukan para nabi. Itu umat Nabi Muhammad. Manusia bukan bukan nabi. Habis tu, macam mana dia orang boleh buat dapat cahaya ni? Mana bir mana bir min nur? Dua atas membar-membar yang bercahaya adalah wajah mereka bercahaya, duk tempat yang bercahaya terang cantik. Hmm. Kerana mereka ni al mutahabbin fillah. Saling sayang menyayangi kerana Allah. Orang yang Saling sayang menyayangi Kita hormat tuan-tuan hormat saya Bukan kerana adik ni ada duit Bolehlah kita bodek-bodek Ini ada pengaruh mungkin kita boleh tumpang lah pengaruh dia Ni ada kabel bolehlah guna kabel dia Sebab tu kita bodek-bodek lah Baik-baik lah ha, Bukan sebab tolak tepi yang tu Tak ada masuk buk yang tu ha, Yang ni yang jenis bersahabat Walaupun dia miskin Walaupun dia tak handsome Walaupun dia tak popular Tapi kerana kebaikan Kerana dia taat Allah Dia boleh tolong bawa kita kepada ketaatan kita pun kawan dengan dia hormat dia sayang dia kerana Allah taala orang yang ada apa ni sifat sayang menyayang kerana Allah maka dia salah seorang daripada orang yang bercahaya wajahnya di akhirat nanti selain daripada cahaya Quran lebih lagi cahaya Salawat ada salah satu cahayanya adalah mutahabbi nabilah orang yang orang yang sayang menyayangi kerana Allah Uh, <coughs> terhindar dari ketuaan dan penderitaan serta uh, nak sebutnya tadi pun nama. Kemudian yang berikutnya adalah cahaya macam bintang, cerah juga tapi kurang sikitlah daripada bulan purnama. Kemudian yang yang seterusnya pula macam cahaya terang di langit. Kemudian setelah itu mereka menurut tingkatnya masing-masing. Amalan masing-masing. Ha? Uh, mengikut amalan masing-masing. Ni syurga, sudah bercahaya seorang-seorang. Seperti mana baginda Nabi SAW Sehingga sahabat yang yang duduk dalam Nabi Bila orang tanya wajah Nabi macam mana Kami tak mampu nak cerita wajah Nabi macam mana Tak tahu pun Sebab apa? Sebab wajah Nabi cahaya Macam kita boleh tengok spotlight ni Silau mata kita kan Tak tahu nak cerita apa ada kat spotlight tu Nampak putih kan? Ha, begitu Kecuali yang Allah Hijabkan sikit Lindungkan sikit Di kalangan Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali sebab mereka pun dapat cahaya Nabi Jadi mereka bolehlah bertentang muka dengan Nabi SAW Ada pun orang sahabat Nabi yang lain-lain Kebanyakannya tak mampu nak bertentang muka kan? ha, Tengok jauh-jauh keling-keling sikit tu bolehlah hmm. Cahayanya wajah Nabi SAW <coughs> Sebab tu sebagai ulama mengatakan Kalau malam purnama bulan penuh Kamu tengoklah bulan tu Haa kerana banyak digambarkan wajah Nabi bercahaya macam bulan purnama. Ha, kita pun tengok kerana gembira wajah Nabi macam lah. Apa ni bayang-bayang macam kita tengok lah gambaran wajah Nabi yang bercahaya. Ha. Kemudian uh, tadi disebutkan uh, saya ambil hadis lain ni. Dan, uh, dan makan minum mereka, ludah mereka. Tidak ada ludah, tidak ada hingus, tidak ada najis, tidak ada peluh busuk, <coughs> rambut pun takkan gugur dan uh, apa ni peluh mereka akan menjadi wangi kasturi dan bentuk mereka seperti seorang yang sangat tinggi dan besar saiz Nabi Adam alaihi salam 60 hasta. Hmm. Malah dibesarkan ni bukan ahli syurga sahaja, ahli neraka pun besar. Pasal apa? Sebab bila besar lagi banyak tempat nak kena pukul, nak kena seksa kan kalau kecil ialah kena rotan sekali dah hancur <laughs> satu rotannya kalau besar ha rantai kena rotan kena ikat kena ni ha dibesarkan supaya dia rasa sakit tu lebih, lebih banyak begitu ahli syurga dibesarkan badannya macam saya Nabi Adam kan agak-agak panjang mana 60 hasta ni Di boleh dinding tu kalau dia baring dinding tu sampai dinding ni 60 hasta lah kot kan Ujung dewan ujung dewan Tak lebih lagi lah Allah alam tak nak tak tahu nak gambarkan tapi pernah contohnya pergi kalau ziarah di Yaman kubur Nabi Hud oh panjang lebih kurang dinding tu sampai dinding ni dia ada kepala, kepala sampai kaki di Oman Nabi Imran macam hall apa ni dewan panjang lebih panjang pada dinding ni rasanya panjang kubur dia dia orang buat panjang kan masya-Allah jadi <coughs> itulah gambaran fizikal para nabi yang terdahulu tinggi-tinggi ataupun umat dulu-dulu zaman Nabi Adam macam tu dan kita kembali jadi macam tu bila di akhirat nanti. Dan disebutkan bahawa tidak ada rambut kecuali di kepala, bulu kening, kelopak mata sedang janggut kumis mereka dan juga kemaluan yang tidak berambut Tinggi seperti Nabi Adam 60 hasta usianya muda Kembali muda menjadi 33 tahun Usia Nabi Isa AS Kalau yang mati lebih daripada tu Kalau matinya umur 20-an Dia akan kembali 20 Mati belasan dia jadi belasan tahun Kanak-kanak, kanak-kanak Yang melepasi 33 akan kembali 33 Haa Putih rupanya hijau pakaian mereka sangat indah. Dihidangkan kepada mereka hidangan-hidangan yang mereka lintas nak makan. Terlintas. Oh teringin lah nak makan ni. Pum sampai lah. Yang sampai bukan satu dulang Dibawa oleh 70 malaikat Contoh nak makan apa? 70 dulang makanan yang kita ingin tu hmm. Dan bukan kita ambil satu tolak semua Tak kita akan boleh rasa ke 70 tu Semua sekali Oh dia macam mana nak makan? Makan banyak pun tak akan senak perut ni <laughs> Tak akan sengka, Oh tak boleh dah tak ada, tak ada. Dia boleh je masuk Uh, takkan jadi najis takkan jadi angin keluar <laughs> Masya Allah Allah marzuqna iya mudah Allah kurniakan kita semua kenikmatan syurga itu Allahu Akbar <coughs> dan penderitaan kita tengok buku balik nota kita buku kita kesat 417 dan penderitaan serta mengelilingi kemah di istana dari Yakut Yaqut Permata-permata hiasan Istana itu dibina di tengah Taman syurga Yang menyilaukan pandangan mata Kemudian Kepada mereka dikelilingi Cawan, teko Dan cawan yang berisi air Yang berwarna putih Lagi lazat Bagi peminumnya Mereka pula dikelilingi pelayan Dan bidadari Seperti mutiara yang tersembunyi sebagai balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Mereka berada di tempat dipercayai di syurga, mata air dan sungai di tempat duduk di sisi raja yang Maha Pemberi takdir, Allah Azza wa Jalla. Di situ mereka memandang wajah raja yang Maha mulia. Pada wajah mereka terpancar kesenangan yang tidak tersentuh kerendahan dan kehinaan. Antara nikmat paling besar dalam syurga adalah melihat Allah Azza wa Jalla dan bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau umat Nabi Muhammad dapat bersama. Sehingga Sauban dan para sahabat lain kata tak guna kami masuk syurga ya Rasulullah kalau dalam syurga kami tak boleh jumpa engkau. Syurga syurga dah tak ada rasa nikmat lah syurga Kalau engkau tak ada ya Rasulullah kan? Ya. <coughs> uh, jadi Rasulullah kata Yuhsyarul mar'u ma'aman ahab Aa, uh, Seorang tu akan dikumpulkan bersama orang yang dia cintai Gembira para sahabat Mereka yakin mereka akan jumpa Nabi semula Di akhirat nanti Dalam syurga lebih khusus Maka itulah nikmat paling indah Paling besar Antaranya dan juga melihat Allah lagi besar Sehingga Melihat Allah dikatakan dalam hadis yang lain Dikatakan diberi peluang kepada orang beriman yang layak Ahli syurga tak semua juga layak melihat Allah Ada level-level dia Yang layak Maka mereka akan dibawa setiap hari Jumaat ya. Untuk melihat Allah Ta'ala kita tak tahulah rupa macam mana Tak perlu nak bayang Sehingga bila dia balik Wajahnya akan berubah Wajah orang yang tengok tu Sekali dia pergi Balik dah jadi wajah lagi tambah handsome isteri kat bilik kat istana dia tengok eh laki mana masuk ni laki mana pula datang ke tempat dia suami dia tak balik lagi bila keluar suara baru cam oh suami dia tapi wajah dah jadi tambah serinya tambah cantiknya di situ pada wajah mereka terpancar kesenangan yang tidak tersentuh kerendahan dan kehinaan bahkan mereka adalah hamba-hamba yang mulia dimuliakan dengan berbagai persembahan dari Tuhan mereka yang telah dijanjikan. Memang muka tak ada. Kan kita penat muka begini kan? Lapar ke, muka monyok. Tak ada sana, tak ada langsung muka tak seri. Muka nampak sedih, muka nampak letih, penat, tak ada. Penat tak ada tak akan ada dalam syurga. Kan? Bila dia tanya, Ya Rasulullah di syurga ada tak macam dunia ni? Mataharinya, panahnya. Kadang-kadang kita nak happy juga, duk bawah cahaya matahari, panas. Kan? Tak, Nabi kata takkan ada cahaya panas. Ada cahaya tapi tak panas cahaya macam matahari di dunia. <coughs> uh, bahkan mereka adalah hamba-hamba yang dimuliakan dengan bagai persembahan dari Tuhan mereka yang telah dijanjikan. Di situ, mereka kekal dan memperoleh segala yang mereka inginkan. Tidak ada rasa ketakutan dan kesedihan. Tak ada keinginan ahli syurga yang Allah tak tunai. Teringin dapat, teringin dapat. Habis itu ada orang juga hobi dia di dunia ni hobi tak baik. Kan? Hobi jahat. Tering, dia teringin. Di syurga boleh teringin benda yang hobi jahat ni. Kan? Mana tahu ada uh, yalah, hobi yang tak baik macam-macam lah kan jadi tak takkan ada yang tak baik yang pernah Allah haramkan kat dunia dulu ha, seperti hubungan sejenis laki-laki perempuan-perempuan kot lah mana ada orang hobi macam tu katalah kebetulan masuk juga dia minat tak mana tu takkan ada sebab hobi tu hobi jahat ni adalah bisikan daripada syaitan nafsu syaitan sana mana ada nak nak usik kita nak bisik kita Syaitan tak ada takkan ada keinginan syaitaniyah. Kesyaitanan tu tak ada. Kan. <tuh> ada orang hobi nak tumbuk orang je, kan? nak pukul orang je. Dah pukul le, lega puas hati boleh pukul orang. Orang tak salah pun dia seronok. Ada hobi nak maki yang orang. Keluar ke nak maki pun. Oh, puas hati lega boleh tidur dia. Kan. <tuh> hobi jahat-jahat menyentakkan ada sebab tu semua daripada bersifat syaitan. Takkan ada di sana Takkan teringin kita Ada pernah di sini lah orang sembang sembang Dia kata Ustaz takkan ada kot Tak, tak ada kot kita nak musik-musik macam Member-member sembang kan nak musik Nak mutu-mutu sikit Kan kadang, kadang hal lucah-lucah kan nak gelak-gelak Kan kawan-kawan seronok Sana takkan ada Yo go Macam tak syok macam <laughs> Dia kata macam tak syok Semua lurus cakap Assalamualaikum apa khabar Baik sangat lah pula ada kita hati kita akan minat kepada tempat benda lain. Tak minat lagi dah hobi-hobi jahat dari ni. Ha? Seperti mana kita zaman kanak-kanak, kan kita minat macam mana? Main kotor-kotor. Main besar ni takkan kita minat yang kanak-kanak lagi dah. Kita tak minat hobi kita tak sama dah masa zaman kita umur 10 tahun. Dengan umur 40-50 tahun ni. Kan berubah. Daripada hobi minat benda tu, sekarang ni tak minat dah. Minat kita yang lain. Jadi masuk syurga nanti yang dunia punya bab-bab jahat, kita tak minat dah. Ha, Berubahlah Tidak ada rasa ketakutan dan sedih Mereka terhindar dari keraguan Di situ mereka bersenang-senang Dan makan dari makanan syurga Dan minum dari sungai-sungai syurga Berupa susu, arak, madu dan air Yang tidak berubah rasa dan bau Lantainya dari perak Kerikilnya dari marjan Tanahnya dari kasturi Yang sangat wangi indah Dan tumbuhannya adalah za'faran Za'faran Saya pun tak nak tengok pokok ni Kan, kan za'faran yang Za'faran ni kita sebut za'faran kan safran. Ah Saffron ha, ah, dia kekuning-kuning tu Tak tahu rupa mungkin pernah tengok pokok dia kot Mungkin dia yang apa ni bila berbunga tu, dia, macam kita bunga yang purple tu. Nampak, oh, ungu ni purple. Ha, indah. Itu gambaran kita dunia lah. Kan. Tapi gambaran indah ni tak mampu kita nak cerita yang sebenar. Didatangkan kepada mereka cawan-cawan dari perak yang bertatahkan mutiara yakut marjan. Ada gelas yang berisi air, yang menyegarkan, yang dicampur arak tawar. Jadi... Arak ni yang bukan arak dunia Yang memabukkan Merosakkan akal manusia tidak ha, Tapi arak syurga Yang sedap Iaitu perahan buah-buahan Jus buah-buahan Yang tak ada mabuk ha, in. Ada pula gelas Yang memancarkan cahaya Kerana sangat jernihnya Sementara Bayangan nampak Dari sebaliknya Kerana kelembutan dan merahnya yang tidak boleh dibuat oleh manusia. Gelas itu berada di tangan pelayan yang wajahnya memancarkan cahaya bagai matahari. Namun matahari tidak ada apa-apanya dibandingkan keindahan pelipis dan biji mata pelayan-pelayan yang datang layan tadi. Masya-Allah. Tak mampu kita nak ceritalah macam mana keadaannya. Yang paling baik kita hanya minta pada Allah Taala agar kita layak dapat benda-benda yang disebutkan. Hmm. Dalam syurga terdapat ketakjuban Bagi orang yang meyakini negeri yang demikian Dunia dulu Dia yakin penuh tapi tak pernah dapat Maka dalam syurga dia akan dapat Sepenuh-penuhnya dan menambah keyakinannya kepada Allah Ta'ala hmm. Dan orang di dunia dulu tak pernah yakin dengan janji Allah Dia nak janji nafsu dia je Allah kata buat macam ni dapat syurga tak dapat pun buat ini dapat nikmat mana nikmat pun kat dunia dulu kita macam-macam suruh orang orang kita tak dia macam tak percaya maka di akhirat nanti Allah pun akan tipu dia juga dia macam tipu Allah Allah tipu dia ha, seperti orang yang buat amalan tak ikhlas dia macam tipu Allah kan macam buat amalan nampak macam untuk Allah tapi untuk benda lain dalam hati engkau tu terlintas benda lain buat kerja Allah dah semahyang dah Puasa ada, amalan dah ada Tapi untuk orang lain Jadi kau tipu Allah, Allah pun tipu Tipu dia balik Allah bawa dia orang ni Nampak amalan macam macam Macam, macam dapat pahala lah Allah kata wahai malaikat Kau bawa dia orang ni depan pintu syurga Pergi depan pintu syurga Dah nampak dah nikmat dalaman syurga ni Tak boleh masuk lagi ke bawah luar Nampak cantik dalaman Harum tu dah sampai ke hidung dia orang Dah dengar dah bunyi-bunyian yang sedap-sedap dalam syurga. Oh dah happy dah. Kami nak masuk je. Nak masuk dah. Nak, nak lari masuk. Malaikat lain pula halang. Oh tak boleh. Halau. Keluar. Jauh daripada sini. Berambus daripada sini. Ay, eh? kenapa pula Allah yang suruh malaikat ni bawa kami ke sini. Ha, disebabkan kamu dulu menipu Allah. Allah pun tipu kamu. Maksudnya perbuatan tu. Wa, maka wa makaru wa makarallah. Mereka tipu. Allah tipu balik. Macam mana dia orang buat dulu. Nampak macam nak dapat pahala nak masuk syurga tapi tak ada. Halau balik. Lagi tersiksa. Kan? kita contoh orang lapar. Kalau tak nampak makanan tu, ialah boleh paksa tahan lah. Ni dah nampak sedap makan macam nak boleh ambil tapi tak boleh makan. Orang tak bagi. Lagi tersiksa. Kan? Ha, nah, begitu dah nampak syurga tapi tak dapat uh, masuk. Maka lebih tersiksa sehingga mereka kata, Ya Allah, kalau kau nak campak kami dalam neraka Lebih baik engkau campak terus je masuk neraka Tak payah nak tayang-tayang dengan syurga dulu Tapi tak dapat Baru mas dah masuk neraka pula Na'udzubillah <coughs> Itulah sikap orang yang menipu Allah Ta'ala Di dalam syurga terdapat ketakjuban Bagi orang yang meyakini negeri Yang demikian Adanya dan mempercayai bahawa penghuninya tidak akan mati. Penyakit tidak menyentuh orang yang singgah di pelantarannya Dan mata tidak memandang perubahan pada penghuninya Bagaimana ia berasa senang kepada negeri yang telah Allah perkenankan kehancurannya Iaitu dunia ni Macam mana dia boleh selesa dengan dunia ni Allah Ta'ala sebut apa dia Al-Ladhi nak Apa ni Al-Ladhi na'a apa ayat waṭma'annū bihā mereka ni lebih rasa senang dengan ke, kehidupan dunia dan rasa tenang bila dapat dunia ha ni orang penyakit ni orang penyakit akhirat ni kau tak dapatlah ketenangan dia seronok dalah tak tak buat apa pun tak apa yang penting aku dapat uh, dunia harta benda tenang dia tenang ni walaupun tinggal arahan perintah Allah Taala dia rasa seronok happy ha, dengan kehidupan dunia Maka inilah dia ini diancam dengan azab di akhirat yang takkan dia rasa senang lagi dah nanti. Bagaimana ia berasa senang dengan negeri yang telah Allah janji hancur? Hidup dunia ni Allah. Dapat pun lama mana. Kau mati, benda tu jadi hak orang lain. Ataupun nanti Allah datang bencana, hancur. Macam-macam Allah boleh buat. Kau takkan milik kekal. Yang milik adalah amalan masing-masing. Demi Allah walaupun dalam syurga hmm, Dalam syurga hanya ada keselamatan badan Serta keamanan dari ancaman kematian, kelaparan, kehausan Dan berbagai penderitaan lain Nasaya mereka penting meninggalkan dunia Beserta segala isinya Bagaimana tidak Para penghuni syurga adalah raja-raja yang aman Dan tenteram serta berada dalam berbagai kesenangan. Mereka diberi kenikmatan dengan segala apa yang mereka inginkan. Setiap hari mereka berada di pelantaran arash dan memandang wajah Allah yang maha mulia. Mereka pun memperoleh pandangan Allah tanpa memandangnya. Bersamanya Allah mereka tidak berpaling kepada kenikmatan syurga yang lain. Kalau dah tengok Allah Nikmat syurga tu rasa macam kecil. Kita rasa nikmat syurga dapat makan, minum hebat, ini hebat, layanan hebat. Oh seronok tak bila lihat Allah, soalah yang lain tu macam dah rasa kecil sangat. Nikmat Allah itulah yang paling dia idamkan. Ada yang tadi saya sebut, ada yang setiap hari dapat lihat, ada yang Jumaat sekali dapat lihat, ada yang bulan sekali dapat lihat, tahun sekali dapat lihat. Begitulah ikut keadaan kedudukan dalam syurga masing-masing. <coughs> Mereka kekal dalam berbagai kenikmatan ini yang datang terus-menerus dan tidak pernah hilang. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa nanti ada seruan, "Wahai penghuni syurga, kini kamu sihat tanpa didatangi penyakit untuk selama-lamanya." Kini kamu hidup tanpa disentuh kematian untuk selama-lamanya. Kini kamu menjadi muda tanpa ditimpa ketuaan untuk selama-lamanya. Inilah mak makna firman Allah Azza wa Jalla. وَنُودُوا أَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ Diseruhkan, diteriakkan, Diseru kepada mereka. Itulah syurga kamu yang dipusakakan kepadamu diwarisi dijadikan hak kamu uh, disebabkan apa yang telah kamu kerjakan. Ha tengok tu indahnya. Hmm? <coughs> Jadi jalan menuju ke syurga ni berbagai. Banyak macam-macam jalan menuju syurga. Habib Zain pernah sebut, Zain bin Rahim bin Smait, taala, dia kata kita jangan pandang orang yang ilmu saja yang baik. Orang yang semayang ibadah je yang baik yang syurganya. Yang lain hmm tak, tak ada syurga lah dia orang tu, tak ada syurga dia orang tu. Jangan. Sebab jalan syurga ni macam-macam. Jalan nak pergi ke syurga. Kan? Ya. Macam-macam jalan. Macam kita nak pergi ke utara ke mana, macam-macam. Highway ada, jalan biasa ada, utara naik udara ada, laut pun boleh pergi. Macam-macam jalan. Ada orang ama, dengan amalannya. Bab semahiyang dia saja dah cukup dah Allah masuk dia syurga. tak, tak payah nak hitung Puasa dia apa segala yang lain Cukup dah semayang benda cukup dah Ada orang Bab semayang dia fail yang fail Maksudnya yang fardu tu Kenalah asas benda asas fardu Tak boleh tinggallah. Tapi sunat tak pernah buat tak nak buat Tapi jalan dia adalah Bakti pada mak ayah dia Syurga dia Ada orang pula mungkin melalui wang ringgit dia Itu jalan syurganya Ada kisah seorang lelaki yang disebut oleh Imam Sakhawi dia ni ialah bab fardu kita kata tadi asas memang dia buatlah tapi lebih-lebih sunat-sunat tu tak ada bukanlah soleh sangat taklah rajin sangat amalan pun tak banyak tapi dia businessman businessman taulah mungkin campur pendapatannya macam-macam <coughs> dan dia tak rajin hadir dalam majlis ilmu kecuali majlis bacaan hadis nabi ada dengar situ dia dia bisnes pergi negara sana, ada orang mengajar di masjid. Hadis Nabi, dia pun ikut duduk. Tinggal perniagaan masuk dulu. Tapi bila keluar majlis orang tanya apa tadi mafhum daripada hadis? Tak ingat. Tak tahu pun. Kan? Ha, mungkin lebih kurang kita lah juga kot. Keluar-keluar ah, apa ustaz cerita dia tahu? Jangan kata anak murid, ustaz ni tak ingat. <laughs> ustaz cakap tu, ya ke? Yang tadi, ah, ha? ha? ah, tak ingat dah dia keluar tak ingat apa. Tapi dia suka hadir majlis Nabi. Setelah tu dia pun meninggal dunia. Lelaki tu disebut sebagai mastah. Orang gelar dia, orang panggil dia mastah. Jadi maka setelah dia meninggal dunia, orang yang jiran dia, orang soleh waliullah bermimpi jumpa dia. Maka mimpi tanya dia bagaimana keadaan kamu dalam alam barzakh ni? Dia kata Allah ampun dosa-dosa aku yang lara, yang leka, lalai, tak banyak ibadah. Eh? Allah ampun semuanya. Allah beri ku nikmat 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 ganti dengan kenikmatan taman-taman syurga. Maka lelaki itu tanya, apa puncanya yang Allah berikan kau keampunan besar ni? Puncanya dia kata, aku suka hadis majlis hadis. Hadis Hadir Nabi sebab apa? Niat aku hadir nak salawat Nabi. Bila dengar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak bersalawat. Hadir nak bersalawat je. Ilmu dia tak pandai nak tangkap sangat. Dia hadir untuk salawat. Maka dengan sebab cinta, minat aku untuk dengar nama Nabi dan aku bersalawat, maka jadi sebab Allah padam dosa aku yang lampau. Dapat nikmat. Ha. Seperti yang diceritakan hadis itulah Seorang wanita yang pelacur Bagi minum tu dan sebagainya Itu tanda satu Seorang lelaki lagi Nabi sebut Dalam syurga aku nampak Bayangan seorang lelaki Gambaran seorang lelaki Masuk syurga ni huri macam kita lah Tak pernah masuk hotel Bintang 6, 7 bintang Masuk Wah Rono melompat Nabi kata dia melompat Huri Lari ke ujung ni Lari ke ujung ni Pergi sana Pergi sini Kan dapat syurga yang luas untuk dia Nabi tahu, Nabi tanya sahabat, tahu tak apa sebab dia masuk syurga? Tak tahu ya Rasulullah. Sebab tepi rumah dia ada pokok yang ranting menghalang orang naik unta, naik kuda. Nak lalu tak boleh kena tunduk macam tu, nak lintas bawah ranting tu. Jadi dia kesian orang lalu lalang tak boleh dia potong. Niat dia nak bagi orang senang lalu, tak terganggu. Sebab tu je Allah masukkan dia dalam syurga kan? Masya Allah Jadi jalan syurga ni macam-macam ha, Sebab tu jangan kita pandang sebelah mata Pandang kecil, pandang remeh Kepada orang yang mungkin tak sama dengan kita Datang kuliah Semayang lima waktu berjemaah di masjid surau kan? Ha, dia tak datang Tapi mungkin jalan syurga dia lain Tapi benda asas tak boleh tinggalah. Lima waktu salat Puasa fardu Haji kan? Benda asas tu itu adalah perkara utama. Jadi begitulah kedudukan kita dalam syurga, masya-Allah. Disebutkan kalau anda ingin mengenal sifat-sifat syurga, bacalah al-Quran. Sebab tidak ada lagi penjelasan yang penjelasan di balik penjelasan Allah. Bacalah firman-Nya, "Wa liman khafa maqama rabbih jannatan." Bagi siapa yang takut pada Allah di hadapan Tuhannya, dia memperolehi dua syurga. Sehingga akhir-akhir surah Ar-Rahman juga menceritakan tentang sifat-sifat syurga. Tadilah tu ayat surah Ar-Rahman. Dua syurga, dah lah dia masuk syurga. Dalam syurga tu ada istana yang lebih hebat. Masuk syurga dah. Istana khas yang lebih hebat daripada orang-orang lain yang ada syurga yang sama. Itu ya. sifat orang yang takut pada Allah Ta'ala akan diberi layanan yang sangat hebat. Sehingga surah Ar-Rahman. Baca pula surah Al-Waqi'ah. Dan surah-surah yang lain. Jika anda ingin mengetahui perincian sifat-sifatnya dari hadis, kini perhatikanlah sebahagiannya yang saya kemukakan tadi. Hmm. Imam Abu As-Samarqandi mengatakan, siapa yang ingin mendapat kehormatan itu, syurga-syurga tadi nak dapatnya tu, hendaklah dia menepati lima perkara. Yang pertama, menahan diri dari maksiat ha, kerana Firman Allah Ta'ala, orang yang menahan nafsu dari maksiat, maka dia pasti dapat syurga. Buat apa-apa lawan nafsu. Uh, lawan yang tadi ni puas hati Biar jangan bagi ada benda puas hati tu. Puas hati dalam amal ibadah, boleh lah. Ada orang puas hati dalam perkara maksiat dan sebagainya. Dan uh, sebab tu Nabi kata, Siapa yang uh, sedekah, bila tanya sedekah yang paling baik ya Rasulullah, Rasulullah kata sedekah yang paling baik adalah sedekah dalam keadaan kamu sayang harta tu. Oh, sayang baru dapat. Tak nak bagi ke orang. Maksudnya tu nafsu kita tu. Nafsu kita seronok nak jaga benda ni tak nak bagi ke orang. Kalau kau boleh bagi juga pahalanya besar berganda. Kan? Ha. Dalam keadaan kamu sayang harta dan kamu takut jadi fakir. Baru dapat ni oh bagi ke orang kita dah sebelah seribu. Kalau bagi lima puluh dah kurang dah. Lima puluh ringgit. Bagi pula anu minta kurang kurang takut eh tak nak ah. Aku nak impun. Ha, kan. Dalam keadaan macam tu kalau kau boleh lawan nafsu bagi juga gandaan pahala yang sangat besar. Begitu juga di sebelah hadis lain, orang yang aa, orang yang apa ni? Pahalanya lebih besar adalah orang yang menekan nafsunya. Ha, yang banyak ujiannya. Ha, tengok para nabi. Orang yang paling berat dapat ujian adalah para nabi. Thumma amsal Thumma amsal kata Nabi Kemudian orang yang seumpama label para Nabi Di sudut kesalahannya Lagi berat ujian dunia dia Maksudnya Bila berat ujian Nafsu dia makin tekan Dia terpaksa kena sabar eh? Sabar Menahan nafsu Jangan mengamuk Jangan gini Jangan Alhamdulillah Syukur Alhamdulillah Tak apalah Tak ada ni pun Tak apalah Alhamdulillah Lawan tekan nafsu dia Orang yang tekan nafsu ni lah Dia akan dapat nikmat yang hebat Tu kata Imam Boleh Sama Qandi Kalau kau nak dapat penghormatan tinggi dalam syurga Lawan nafsu ha, kan? Tapi bukan senang lah Nak lawan nafsu ni latihan-latihannya InsyaAllah sebab tu kita Dianjurkan latihan berpuasa tu lawan nafsu lah Latihan lawan nafsu ha, Berjemaah Semayang berjemaah Kadang-kadang kita semayang ok Tapi bak berjemaah nak tunggu kawan tu pula Eh dah lah Lembab masuk mi'udu pun ha, Lambatnya kan Duduk dalam tandas pula lama kita nak cepat nak ngantuk ni nak bayang cepat. Ha ujian lawan nafsu. Dan juga Allah sangat sayang pada orang yang lawan nafsu yang menahan nafsu. Nafsu ngantuk tidurnya antara subuh sampai ke isyrak. Duduk tempat semayang yang ni akan dapat kedudukan kehormatan yang tinggi. Bayangkan amalan dia buat macam tu dapat pahala macam haji umrah. Haji umrah senang ke kita nak buat? dah ya, berapa tahun ni tak pergi haji ni kan? 4 tahun dah. Ke 3 tahun 4 tahun. Ah 3 tahunlah. Sebelum 2009, eh, 2019 pun saya tak pergi. Jadi dah 3 tahun dah tak dapat pergi. Kan. Bukan senang nak pergi. Tambahlah orang yang tak bertugas haji ni, daftar nama sekarang dapat queue apa? 110 tahun. Queue, daftar, hmm masuk kubur dululah. Kan. Ha, jadi Bukan senang Tapi dengan korban nafsu Ngantuk kita tadi Daripada subuh kau duduk tempat semayang Berdikir baca Quran Buat-buat amalan Sampai isyrok semayang dua rakaat tu dia ganjarannya Besar Setiap hari dapat pahala haji hmm. tu. Menahan dari maksiat Kerana firman Allah Orang yang menahan nafsu dari maksiat Maka syurga tempatnya yang paling tinggi Yang kedua Rela dengan pemberian yang sederhana Pemberian Allah kita hidup Allah, tak dapat macam Orang oh, kapilin, mukaya, mewah, senang Nak buat apa ikut suka hati dia Kita, walaupun katalah orang mewah pun Tapi tak boleh bersuka hati Nak belanja ikut maksiat, tak boleh Yang ni tak boleh, yang ni haram Jadi, kena rela dengan pemberian Allah Lebih lagi dia dapat sekadar-kadarnya Harga syurga itu adalah tidak rakus pada dunia Bayaran nak dapat syurga, kau jangan rakus Sifat tak rakus ada ha, orang selalunya rakus ni bila ada Dia ada kuasa, power Dia ikut nak buat apa Pijak orang, pijak lah Hina orang, hina lah Apa nak takut? Dia ada kuasa, dia ada harta Ini ha, sifat rakus ya, eh, t -t -t Yang tu menyebabkan syurga kau juga akan terlepas Terlepas, terlepas, terlepas Walaupun kamu ada kuasa, ada power Boleh pijak siapa pun Siapa pun tak boleh tangkap Kebalnya kamu Tapi kamu tak berani nak buat ha, Ini Ini apa ni ha, ha, Harga syurga Yang ketiga rajin pada tiap taat dan semua amal kebaikan rajin sebab kemungkinan amal itu yang menyebabkan pengampunan dan masuk syurga kita tak tahu amalan mana yang Allah nak ambil jadi sebab macam tadi salawat Allah tak mungkin tak nilai sangat yang lain yang ni menyebabkan Allah dah cinta pada dia sayang pada dia cukuplah padam yang salah silap masuk syurga kan macam contoh kadang-kadang ada orang dia benci pada satu orang Onci aku jiran aku tak boleh tengok muka geram betul ya. Kan? Tiba-tiba time kita susah, dia sekali tu datang tolong sungguh-sungguh tolong. Menyebabkan kita padam silap-silap dia lampu mungkin. Kan? Kita ah tak apalah minta maaf lah dulu sama ni saya duk pandang tak baik, geram, marah dengan nilai pertolongan sekali ni je. Kita menilai dia dengan baik dan sebagainya. Jadi begitu umpama perumpamaan. Nak sebutnya Allah kadang-kadang ada satu benda yang menyebabkan dapat cinta dia dah cukup terus syurga seperti kisah perempuan pelacur tadi yang salawatnya macam-macam lagi satu benda je taatnya pada ibu dia cukup satu tu menjadi menyebabkan Allah padam silap yang yang dosa-dosa yang lain tu kuasa Allah lah Allah nak padam tak padam nak ampun tak ampun bila ada satu benda yang menarik perhatian Allah cinta Allah dah cukup uh disebabkan tadi yang ketiga rajin kerana kita tak tahu buat semua kita kena buat semua sekarang ni kita kena buat cuba buat yang ni buat yang ni buat yang ni buat yang ni segala kita buat mungkin cinta Allah tu ada pada satu benda yang kita tak rasa tak pandang benda tu ha, tah kerana satu ringgit kita bagi kat orang yang sangat minta sangat-sangat kita pun bagilah dengan rela hati redha dan juga kita ikhlas tah yang tu jadi sebab tah tah orang ni orang soleh wali ke apa kita mana tahu kan Mungkin dia malaikat Malaikat Bolehkah malaikat minta sedekah Ada cerita yang Nabi sebut tiga malaikat Tiga orang yang malaikat datang test Kan okay. Yang datang test sampai Tapi yang terakhir Yang berjaya Iaitu yang ketiga Dia bagi diberi kambing yang banyak-banyak jadi kaya Maka malaikat datang dalam rupa orang miskin Minta sedekah Dia ingat balik aku dulu pun miskin macam kau lah juga Maka tolong Akhirnya barakah dapat benda dia. Yang dua tu bila malaikat datang dalam rupa manusia minta sedekah dengan dua orang sebelumnya, minta uh, susu kambing, eh susu lembu, daging lembu dan juga unta, uh, dia halau. Ala kau ni asyik minta dengan aku pergi-pergi miskin tak reti nak kerja. Kan, sombongnya. Maka terus Allah tarik balik kekayaan 100% hilang. Kembali kepada sakit yang lampau. Nauzubillah min zalik. Jadi kata ulama Malaikat bukan sekali itu je boleh datang test. Tak, bila-bila masa dia boleh datang. Zaman kita pun boleh jadi. Dia kena datang test tapi kita tak sedar. Kita nampak macam orang macam biasa, kan? Boleh jadi. Jadi sebab tu kita kena cuba buat ada peluang kebaikan kita buat semua. Sekadar yang kita mampu ha, dengan keikhlasan kita. Kita tak tahu yang mana menambah cinta Allah. Yang mana menambah cinta Allah. Haa <tuh> ah. Yang keempat Tadi Imam Abu Lais kata Lima perkara ni kau kena buat Apa dia? Yang pertama Lawan nafsu Tahan maksiat Hindar daripada maksiat Yang pertama Yang kedua Rela dengan pemberian Allah Reda dengan pemberian Allah Termasuk harta benda ke Sakit ke Demam ke Susah ke Yang kita hidup macam macam Kena ujian Reda je lah Ini pemberian Allah Hati reda Rela tu yang ketiga kena rajin buat kebajikan. Ada peluang buat, ada peluang buat. Kita tak tahu yang mana Allah nak pandang cintanya. Dan yang keempat, cinta pada orang soleh, bergaul dengan mereka yang mengharap, kita harapkan syafaat daripada mereka. seperti dalam hadis Nabi SAW, perbanyaklah kamu akan kawan, kerana tiap kawan itu ada syafaatnya pada hari kiamat. Kan? Yang kita kata kita pandang dia ni tak rajin semayang pun apa nak kawan dengan dia mana tahu kot dia ada saluran lain yang kita sebut tadi Menyebabkan dia hebat dalam syurga Mungkin kita tumpang syafat ajar nanti Dan. Tapi kalau yang mengajak kita pada maksiat Tak payahlah kawan Itu ha, memanglah kena tinggallah Kita kawan dengan dia menyebabkan kita semayang pun jadi malas Kita ibadah pun jadi malas Ilmu pun makin jauh ha, tu Tak payahlah itu merugikan kita <tuh> Itu yang, yang keempat Dia kata banyak cinta kepada orang soleh Bergaul dengan mereka bersahabat dengan mereka. Yang kelima, memperbanyakkan doa minta syurga dan husnul khatimah. Husnul khatimah. Ini apa ni keputusan kejayaan kita. Nak tahu orang tu berjaya tidak? Tengok waktu husnul khatimah. Waktu khatimah dia tu husnu ataupun su' su'ul khatimah. Su'ul khatimah, jahat dan buruklah kematiannya. Masya-Allah kita cerita sikit sahabat mungkin ustaz-ustaz eh, kenal kan ustaz Wan Ainuddin ha? yang uh, imam masjid Seksyen 14 baru hari dia meninggal 2-3 hari tu saya ada kuliah di masjid tu kan jadi imam-imam saya -imam, -imam cerita dia orang terkejut dengar kematian di di Kelantan dia imam di PJ jadi bila balik dia nak dia ya, balik bercuti dan baiki rumah yang anugerah kerajaan Kelantan kat dia tu kerana dia juara uh, Al-Quran dan sebagainya jadi dia baiki sikit-sikit Dia rasa Kebas kaki Tak apa lagi Buat lagi dan lah Buat gitu-gitu sikit ha, Buatlah kerja ni Ambil duduk diri-diri Nak pasang jendela tu Lepas tu dah rasa Eh lutut pula Lengah-lengah-lengah-lengah Sejuk-sejuk-sejuk Tak apa lagi Buat lagi Naik ke pinggang Masak Tak boleh Dia turun daripada tangga tu Dia duduk baring kejap Isteri dia duduk Terima isterinya Sambil dia rasa Dah naik ke pinggang tu Sampai ke bau dah ni Rasa lengah-lengah lah sini dia dah rasa dah macam dekat dah ajal dia dia sempat syahadah dia kata dia rela dia sebutlah dia maafkan isteri minta maaf saling minta maaf semua dengan anak-anak lepas tu dia ucap la ilaha illallah la ilaha illallah la pelan-pelan isteri dia kuat sikit dia pun la ilaha illallah kuat-kuat tak tahu putih putih putus dia punya suara dia nafas tu senang dan uh, isteri dia cerita masya-Allah dia kata awal rabiul awal ni Kan semangat Maulidur Rasul, Maulidur Rasul, Salawat Nabi Dalam perjalanan, sepanjang perjalanan balik Kelantan dia kata Salawat tah berapa puluh ribu kali dia kata Isteri dia kata, tak tahu berapa puluh ribu dia salawat ha, Kerana cintanya pada Al-Quran dan cintanya pada Rasulullah SAW ya? Ha? Dan para ulama kata jaminan Jaminan husnul khatimah nak, nak dapat yang tu paling pasti akan dapat husnul khatimah adalah banyakkan salawat pasti akan dapat husnul khatimah lagi untung lagi banyak dia buat mungkin waktu kematiannya itu nabi datang menyambut rohnya berarti apa seorang ulama di Habib di apa ni Habib Anis di Solo nanti dan dengar kot meninggal lah, lah. <coughs> tak salah saya Habib Anis ataupun Habib yang lain ha, tak apalah mungkin Habib lain-lain tapi salah seorangnya di Indonesia dia orang kata dia pesan kalau dia meninggal nanti waktu dia sakit-sakit ni kalau aku meninggal nanti semasa nak bawa jenazah aku daripada rumah nak pergi kubur tolong kau baca tala'al badru alaina tu nasyid sambut nabi kan tala'al badru alaina baca qasidah tu orang pun kan biasanya mati takkan kita nak berkompang seronok macam seronok pula nak sambut tala'al badru alainah. gembira ni mati takkan gembira tak apa buatnya kan Um, jadi orang pun orang orang yang tak tahu ni rasa pelik apa ni dengan tolak badu'a lain sampai iring sampai kubur kan nah. jadi dikatakan ada orang salih bermimpi mimpi tanya kenapa macam tu baca tolak badu itu nasib gembira seronok farhan kegembiraan ni mati kan nah. macam tak kenal lah perasaan tu eh, dia kata tak walaupun kematian aku sedih tapi gembira kedatangan Rasulullah SAW kamu sambut kedatangan Nabi SAW ha, jadi Nabi datang ketika kematian itu mengiringi sampai kubur kita orang lain tak nampak ha, kerana ahli banyak salawat maka Nabi SAW datang seperti kisah yang saya cerita juga yang lelaki hitam mukanya dengan Nabi datang beri syafaat cahaya wajahnya setelah dia mati ha, kerana apa? kerana dia banyak salawatnya itu ha, barang siapa yang banyak salawat seolah itu sebagai jaminan bahawa nabi akan selamatkan dia dengan husnul khatimah ha, saat kematiannya iaitu banyakkan doa dan minta syurga dengan husnul khatimah sebagaimana ahli hikmah berkata cenderung kepada dunia hati masih ada cinta dunia ini bahaya orang yang masih cinta pada dunia sampai nak mati tu ingat dunia ada lagi cinta pada dunia ada lagi kan Ha, yang tu menyebabkan kemungkinan datangnya su'il khatimah cenderung kepada dunia setelah mengetahui pahala akhirat berarti satu kebodohan dia dah tahu duk akhirat ni nak pahala pahala tapi nak mati dah tak ingat pahala lagi, tak ingat nak buat kebajikan ingat dunianya hartanya dunianya hartanya, berebut yang tu lagi, dah nak mati dah itu satu kebodohan dia kata dan tidak bersungguh-sungguh beramal setelah mengetahui pahala besarnya pahala itu bererti dia lemas dalam dosa dan di syurga ada masa istirahat tidak dapat dirasakan kecuali orang yang tidak pernah rehat di dunia dengan amal penat masya-Allah kan para ulama para ulama dunia ni penat penat dengan majlis ilmu dengan pengajian sana ke sini sana ni kan jadi penatnya mereka Allah balas Nuh nak rehat sana. Imam Ahmad bin Hanbal anaknya Muhammad. Muhammad bin Ahmad. Anak tanya, "Ya wahai ayah anda, bila ayah anda nak rehat sekejap? Bagi tenaga sikit. Tidur je hanya mungkin sejam. Hal lain semua habiskan ilmu, ilmu, ilmu. Tak ada masa rehat." Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan bahawa orang mukmin tidak ada rehat di dunia. Rehatnya nu, di akhirat. Masya-Allah jauh daripada kita dan saya mencakap ni pun kan <tuh> rehatnya banyak Ada kulihal begitulah kita harapkan berdoa minta minta dapat husnul khatimah minta syurga husnul khatimah minta syurga ada orang soleh Habib Muhammad Haddad yang baru meninggal dunia terlepas <tuh> setiap kali saya pergi ziarah dia siapa-siapa pergi ziarah dia tolong Ustaz tolonglah tolong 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 doakan saya husnul khatimah padahal dia lebih baik lebih soleh daripada kita lagi tapi punya tawaduk kita datang lagi kita datang ziarah tolong ya dia sebut tolong ya doakan saya husnul khatimah nak meninggal ni tolong ya doakan saya husnul khatimah tolong doakan saya kan sampai rasa macam dia nak mati lah tu juga tu nak suruh doa sungguh-sungguh kan -sungguh. begitulah mereka ni sangat idamkan husnul khatimah nak dapat kejayaan husnul khatimah salah satu jalan yang paling mudah kita dapat adalah dengan perbanyakkan salawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah kembali pada buku kita tentang firman Allah Ta'ala yang bermaksud barang siapa yang takut pada saat berdiri di hadapan Tuhannya dia memperoleh dua syurga baginda bersabda iaitu dua syurga perak yang aku harapkan eh? iaitu dua syurga dari perak yang aku harapkan berserta isinya dan dua syurga dari emas yang aku harapkan berserta isinya tidaklah suatu kaum memandang Tuhan mereka melainkan dari bilik tirai ke maha besaran wajahnya di dalam syurga Adenin. kemudian aku mandang pintu-pintu syurga yang nampak banyak sekali menurut banyaknya pokok-pokok ketaatan uh, uh, ke, sebagaimana pintu-pintu neraka jahan uh, pintu neraka neraka jumlahnya sebanyak pokok-pokok kemaksiatan banyaknya pahala dia buat amalan dia buat banyaklah pintu-pintu Uh, syurga dia tu banyak pintu Banyaklah istana dia uh, Begitu juga neraka Buat maksiat banyak Banyaklah pintu neraka yang akan membaham dia Abu Hurairah meriakan bahawa Rasulullah SAW bersabda Barang siapa Menafkahkan hartanya Kepada pasangan suami isteri jalan Allah Ia dipanggil dari semua pintu syurga Antara pintu syurga berebut pada satu orang Adalah Sayyidina Abu Bakar Rasuddiq Sayyidina Abu Bakar pintu syurga berebut Mengadu, mai masuk sini, siapa masuk sini Masuk sini, masuk sini semua berebut. Hmm. Dan pintu syurga ni ada pintu amalan. Orang yang banyak semayang, dia akan masuk daripada pintu solat. Banyak puasa, pintu rayyan. Banyak sedekah, pintu sedekah. Jadi banyak pintu bengkut amalannya. Jadi orang yang semua dapat dan semua pintu panggil dia masuk adalah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hmm. Jadi semua amalan dia ada. Syurga itu memiliki lapan pintu syurga. Lapan pintu besar. Pintu-pintu yang lain itu amal ibadah. Orang yang ahli solat dipanggil daripada pintu solat. Orang yang ahli puasa dipanggil daripada pintu puasa. Orang yang ahli sedekah dipanggil daripada pintu sedekah. Orang yang ahli jihad dipanggil pintu jihad. Abu Bakar bertanya demi Allah apakah penting seseorang mengetahui dari pintu mana dia dipanggil? Apakah ada orang yang dipanggil daripada semua pintu itu? Jawab Nabi, ya. Kalau begitu, aku berharap termasuk dari mereka dapat masuk semua pintu. Tu harapan Syena Bakar padahal dia memang dah layak. Dan para sahabat yang lain pun masya-Allah. Ha? Asim bin Dumrah dia mengatakan meriatkan hadis daripada Ali bin Abi Talib bahawa dia pernah menyebut tentang neraka. Lalu gemetar badannya. Kemudian Ali karamallahu wajhah berkata Allah subhanahu wa ta'ala berfirman yang bermaksud orang-orang yang patuh kepada Tuhannya dihalau ke syedam syurga maksudnya dipimpin masuk syurga ha. uh, dalam rom, beberapa rombongan sehingga ketika mereka sampai di salah satu pintunya mereka menemui di sisinya ada sebatang pokok yang dari pangkalnya keluar dua mata air yang mengalir mereka menuju salah satu mata air itu sebagaimana yang diperintahkan lalu minumnya hingga hilanglah penyakit yang ada dalam perut mereka gil naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala surrim mutaqabilin kami cabut daripada hati-hati orang nak masuk syurga ni kami keluarkan apa dia gil sifat-sifat tak elok tu rasa dengki dengan orang sakit hati cemburu nak marah ha, semua tak ada tak ada ha, kan ha tak ada nak cemburu dengan orang nak sakit hati nak berdendam tak ada benda tu takkan timbul dalam syurga dah Allah bersih dah kemudian mereka menuju hilangkan penyakit yang ada dalam perut mereka kemudian mereka menuju mat, menuju mata air yang lain hingga mereka menjadi suci lalu nampak pada diri mereka kegembiraan setelah itu rambut mereka tidak berubah tidak berubah tidak berubah dan kepala mereka tidak lusuh uh, untuk selama-lamanya seakan-akan diminyaki insya-Allah kan eh, ni bau rambut panjang ni nampak serabai kan <gul> <gul> <laughs> ada cantik kemas indah itulah gambaran ahli syurga masya-Allah Allah marzuqna iya dan Allah kurniakan kita semua itu yang indah-indah hmm? Allah akbar sebab tu uh, doa yang patu uh, Allahumma inna nas'aluka ridhaaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jangan tinggal doa ni minta selalu. Ya Allah kami minta kami minta daripada-Mu ya Allah akan syurga, keridaan-Mu dan syurga. Dan minta jauh daripada kemurkaan-Mu dan neraka. Min sakhatika wan nar. Sering minta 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 wajibkan doa ni dalam semua doa-doa kita. Ha ya. <coughs> Firman Allah Ta'ala Wa qala lahu khazanatuhah Salamun alaikum tibetum Fadakhuluha khadidin ya, ini, ini. Kita berhenti kat ni lah InsyaAllah ha. Hmm. Jadi Apa ni Satu ketiga Sina Hanzalah radhiyallahu anhu Duduk depan Nabi Abu Bakar dan sahabat yang lain Nabi cerita tentang neraka Mereka punya gemetar, Menangis takut hmm. Rasa macam api neraka tu Jengkai je sekaki je depannya Panas Bila Nabi cerita tentang syurga Rasa macam syurga habah, hab, apa ni, Haruman syurga tu di depannya Kan? Okay. Bila keluar daripada majlis ilmu Maka mereka rasa Balik rumah seronok happy Tadi boleh menangis Dengar Nabi cerita menangis-nangis Boleh rindu-rindu syurga ni Balik rumah dah gelak-gelak tawa dengan anak-anak eh, isteri dan sebagainya. Jadi itu kita ada terfikir. Apalah aku ni dah jadi munafik apa Maka dia me, me, apa ni keluar dari rumahnya Hanzalah dah munafik. Hanzalah dah munafik menjerit depan rumah dia. Sama so, lalu, "Eh, apa ni kau buat macam tu?" Dan maka dia cerita depan Nabi tadi macam ni, balik rumah dah jadi lain. Dah munafik tu. Eh, Abu kata, "Aku pun rasa menyentuh juga." Duduk dalam kelas tadi, "Oh, dengar ustaz cerita hari ni keluar pintu dah tak ingat dah apa <gain> ha. maka saya kata aku pun depan Nabi tadi macam tu balik rumah macam tu lah main anak, isteri dan sebagainya maka balik cerita pada Nabi SAW Ya Rasulullah adakah kami munafik? Maka Nabi kata sa'ah sa'ah ya hanzalah ada masa-masa lah ada masa kita punya semangat dengar boleh melitih mata ada masa kita seronok gelak-gelak balik bergembira hilang dah ingatan kita ada masa-masanya kan? kalau lah kamu ni uh, draft kamu sentiasa macam depan aku balik rumah pun takutnya macam duduk depan aku seronok syurga pun macam depan aku nasial la safah la safah tumul malaika siapa si malaikat datang shake hand dengan kau tanya hmm, kan Di mana pun malaikat jadi bodyguard kita ha uh, jadi begitulah keadaan kita yang uh, dan jangan kita tinggal peringatan-peringatan tu Datang ulama bukanlah menunjukkan apa tapi menunjukkan kita ni kena sentiasa diperingatkan. Majlis ilmu selalu kena datang. Dengar kuliah disebarkan benda-benda yang video-video dan yang baik-baik itu dan sebagainya. Mudah-mudahan kita sentiasa basahkan sifat takut dan tamak mengharapkan yang baik-baik daripada Allah Azza wa Jalla. Wallahu taala alam. Sekian itu saja. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa akhtim husna. وأنت راض عنا في خير ولطف وعافية برحمتك يا رحم الرحمين اللهم أنزل الرحمة والبركة والنعمة والنصرة علينا وعلى أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم افتح لنا فتوح العارفين وأغننا بحلالك عن حرام بطاعتك عن معصيتك وفضلك عن من سواك ربنا أتنا في أنسنا في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذك من سخطك والنار ربنا آتنا في في الآخرة يا سنا قنا النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إنكم تقبل كريم